Да, да. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi syrah li sudri wa yassir li amri wa hlul aqlata min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil alimil azim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul huzna in syi'ta sahla. Rabbi yassir wa la tu'assir wa atmim bil khair amma ba'd. Bab bersuci dengan tangan kanan adalah makruh hukumnya. Muka surat 25. Bersuci ataupun beristinja dengan kita membasuh najis ataupun kemaluan dengan menggunakan tangan kanan, maka hukum dia makruh, ditegah di dalam agama. Berdasarkan kepada hadis yang kita akan baca ini. Haddatsana Muhammad bin Abi Umar Al-Makki, haddatsana Sufyan bin Uyainah عن معمر عن يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يمس الرجل ذكره بيمينه. محمد بن عمر المكي menceritakan kepada kami, Sufyan bin Uyainah menceritakan kepada kami daripada Ma'mar, daripada Yahya bin Abi Kathir, daripada Abdullah bin Qatadah, daripada ayahnya, ia berkata, Nabi SAW melarang seorang laki-laki, laki-laki ini termasuk juga perempuan. Jadi di dalam Al-Quran, bila domer ataupun ganti nama disebut lelaki itu, kebanyakan tempat dia termasuk sekali perempuan. Tetapi kalau sebut perempuan, hukum dia khusus bagi perempuan, tidak masuk laki-laki. Di sini termasuk juga kaum wanita. Nabi SAW melarang seorang laki-laki menyentuh kemaluannya dengan tangan kanannya. Maka bila istinja dipegang kemaluan dengan tangan kanan, hukum dia makruh. Dalam bab ini terdapat hadis daripada Aisyah, Salman, Abu Hurairah dan juga Sahal bin Hunayf. Jadi selain daripada Qatadah yang diambil daripada ayahnya, hadis ini juga terdapat di dalam riwayat yang lain, terdapat daripada Aisyah, Salman, Abu Hurairah dan juga Sahal bin Hunayf, yang mereka ini ambil daripada Nabi SAW. Abu Isa berkata, iaitu Imam Tirmizi, hadis ini hasan sahih. Abu Qatadah Al-Ansari adalah Haris bin Rib'i. Abu Qatadah ni nama dia apa dia? Dia kata Haris bin Rib'i. Abu Qatadah adalah satu gelaran, panggilan kepada nama yang kita sebutkan tadi. Panggilan kepada Haris bin Rib'i. Al-Ansari, dia seorang Madaniyah. Dia seorang sahabat yang berasal daripada Madinah Al-Munawarah. Pengamalan terhadap hadis ini menurut umum ahli ilmu adalah istinja, iaitu cebok dengan tangan kanan adalah makruh menurut mereka. Jadi ulama-ulama ini dia nak meletakkan hukum haram ke, makruh ke, boleh ke, tak boleh ke, mesti mereka mengambil sumbernya daripada Quran dan hadis. Jadi para ulama berpendapat daripada hadis yang kita bacakan tadi, hukum istinja dengan menggunakan tangan kanan hukumnya makruh. Makruh juga suatu perkara yang dilarang di dalam agama selain daripada perkara yang diharamkan. Jadi perkara ini diharamkan di dalam agama kita ada dua perkara, haram dan juga makruh. Pengamalan terhadap hadis ini menurut umum ahlul ilmu, maknanya ulama, adalah istinja cebok dengan tangan kanan adalah makruh menurut mereka. Bab bersuci dengan batu. Seterusnya kita masuk kepada bab yang ke-12, bersuci dengan batu. Bersuci ataupun membersihkan najis setelah kita qada hajat, sama ada membuang air besar ataupun air kecil, dia ada dua alat yang dapat menyucikan.
Pertamanya dengan air, yang keduanya dengan sesuatu yang keras, yang tidak dihormati. Nanti kita akan jumpa benda yang keras yang dihormati seperti apa. Seperti kita kata roti, dia makanan, bila dia keras maka dia boleh menghilangkan najis. Tetapi haram kita istinja dengan menggunakan roti, kerana roti adalah merupakan makanan, dan makanan suatu benda yang dihormati. Sama ada makanan itu adalah makanan kepada manusia ataupun makanan kepada jin. Makanan kepada jin ni apa dia? Iaitu tulang. Tulang pun tak boleh juga. Daripada hadis yang kita akan baca ini, bila sebahagian sahabat sebelum datangnya hadis-hadis berkaitan dengan larangan istinja dengan menggunakan tulang, sahabat Nabi beristinja dengan menggunakan tulang. Lalu datang rombongan daripada jin ini bertemu dengan Nabi SAW. Wahai Muhammad, tolong larang sahabat-sahabat kamu beristinja dengan menggunakan tulang, kerana tulang itu makanan kami. Jin merayu kepada Nabi. Lalu Nabi memberitahulah, jangan menggunakan tulang ketika kamu istinja, kerana dia makanan. Fa innahu zadu ikhwanikum minal jin. Kerana bahawasanya tulang itu makanan kepada saudara-saudara kamu daripada kalangan jin. Maka selain daripada manusia yang beriman saudara kita, jin juga saudara kita. Nabi sebut jin yang beriman saudara orang Islam. Sebab jin dia ada Islam, dia ada kafir. Haddasana Hannadun, haddasana Abu Muawiyata anil A'mash an Ibrahim an Abdurrahman ibn Yazid qala qila li Salman qad 'allamakum nabiyyukum sallallahu alaihi wasallam kull shay'in hatta al-qira'ah fa qala Salman ajal naha an nastaqbila al-qiblata bighaitin aw bawlin wa an nastanjiya bil yamin aw an yastanjiya ahaduna bi aqalla min thalathati ahjarin. Aw an yastanjiya bi raji'in aw bi azmin. Hanat menceritakan kepada kami, Abu Muawiyah menceritakan kepada kami daripada A'mash, daripada Ibrahim, daripada Abdurrahman bin Yazid, ia berkata, Dikatakan kepada Salman, maknanya orang kata kepada Salman Al-Farisi. Di sini di dalam riwayat yang lain, iaitu ada beberapa orang Yahudi, dia pergi bertemu dengan Salman Al-Farisi. Orang kafir Yahudi pergi bertemu dengan Salman Al-Farisi. Lalu dia kata, Nabi kalian SAW telah mengajar segala sesuatu kepada kalian hingga cara buang hajat, sehingga qada hajat. Betul ke tidak? Orang Yahudi ni jumpa Nabi, betul tak? Dengar ceritanya, Nabi kamu ini, iaitu Nabi Muhammad SAW, dia ajar kamu semua perkara, dia ajar daripada sebesar-besar perkara sehingga sekecil-kecil perkara diajar oleh Nabi. Betul ke ataupun tidak? Sebab memang Islam itu diajar semua oleh Nabi. Segala hukum Islam ini diajar oleh Nabi kepada para sahabat. Salman berkata, ya, memang benar. Beliau melarang kami menghadap kiblat saat buang air besar. Ini yang kita hadis-hadis yang telah kita baca pada pelajaran kita yang lalu. Dia melarang kami menghadap kiblat saat buang air besar dan buang air kecil, ataupun kami beristinja, atau kami beristinja dengan tangan kanan, atau salah seorang di antara kamu beristinja dengan batu kurang daripada 3 buah. Jadi dalam hadis ini tadi kita sebut, selain daripada air boleh istinja dengan benda-benda yang kesat, yang mana benda itu tidak dihormati, seperti makanan umpamanya, ataupun kertas yang tulis tulisan agama. Kita kata buku-buku lama, kitab-kitab lama yang tak pakai lagi, membahaskan perkara agama, tiba-tiba diambil istinja, itu juga diharamkan kerana kertas itu dihormati.
Jadi dia kata batu tidak boleh kurang daripada 3 batu. Nanti hadis yang selepas daripada ini, Nabi SAW sendiri beristinja dengan menggunakan 2 batu. Hadis ini tidak bercanggah dengan hadis yang kita akan baca ini. Maknanya sekurang-kurangnya 3 batu. Tapi kalau tidak ada 3 batu, 2 batu pun boleh. Ataupun 1 batu yang mempunyai 3 penjuru. Kalau 2 batu yang pentingnya ada 3 penjuru. Maknanya sekali buang 2, 3. Bila 3 berat sangkaannya ataupun disebut zonnya, dia dapat menghilangkan semua najis. Sebab itu ulama membahaskan antara batu dengan air yang mana lebih afdal. Sebahagian daripada ulama salaf berpendapat, salaf ini daripada kalangan sahabat dan juga tabi'in, berpendapat dengan batu itu lebih afdal. Dengan batu itu lebih afdal. Sebahagian yang lain pula berpendapat dengan air lebih afdal. Di sini berlaku khilaf ulama. Antara istinja dengan batu ke dengan air yang mana lebih baik, berlaku perbezaan pendapat. Bagi mazhab kita Syafi'i, disuruh kita buat dua cara. Yang afdalnya mula-mula diistinja dengan batu, selepas itu diikuti dengan air. Apa hujah mazhab kita Syafi'i kata buat dua lebih baik? Pertamanya dengan batu itu sunnah Nabi dan perbuatan sahabat. Yang keduanya dengan air itu kerana bukan sahaja dia dapat menghilangkan najis, dia dapat menghilangkan bau, kesan bau yang kita qada hajat. Kesan tempat keluar najis itu dapat dihilangkan dengan air secara sempurna. Sebab itu di dalam mazhab kita Syafi'i disunatkan kita menggunakan dua jenis alat. Pertamanya benda yang kesat, yang keduanya diikuti dengan air. Atau kami beristinja dengan tangan kanan, ataupun salah seorang di antara kamu beristinja dengan batu kurang daripada 3 buah dan beristinja dengan kotoran binatang yang kering ataupun tulang. Tulang tadi kita sebut makanan jin, tak boleh. Ataupun kotoran binatang macam tai unta, tai lembu yang telah kering. Tai unta, tai lembu yang kering ini dia kesat. Bila kesat, dia mampu untuk menghilangkan najis. Dia mampu untuk menghilangkan najis apabila dia kering. Tetapi dengan menggunakan najis untuk membersihkan najis tidak sah. Sebab syarat untuk menyucikan najis mesti sesuatu benda yang tahir, yang bersih. Jadi tai binatang ini walaupun dia kering, walaupun dia dapat menghilangkan najis, tapi dia sendiri bersih, maka tidak sah. Macam kita kata nak basuh pakaian dengan air kencing, tak boleh. Sebab dia sendiri tidak bersifat dengan bersih, dia sendiri najis. Abu Isa berkata, dalam bab ini terdapat hadis daripada Aisyah, Khuzaimah bin Thabit, Jabir dan Khalad bin Sa'id dari ayahnya. Abu Isa berkata, hadis Salman dalam bab ini adalah hasan sahih. Ini adalah pendapat sebahagian besar daripada sahabat Nabi SAW. Dan orang yang sesudah mereka, selepas sahabat apa dia? Tabi'in. Selepas tabi'in, tabi'ut tabi'in. Meskipun ia tidak bersuci dengan air, apabila batu tersebut bisa maknanya boleh membersihkan bekas kotoran buang air besar dan buang air kecil. Jadi batu ini bukan sahaja dapat kita bersuci apabila buang air kecil, bahkan air besar pun boleh. Syarat yang diketengahkan oleh ulama-ulama Syafi'i untuk dia istinja dengan menggunakan batu ataupun benda-benda yang kesat ini, mestilah najis itu tidak keluar daripada sempadan dia. Apa maksud? Sempadan tempat keluar. Macam kita kata kemaluan. Dia keluar tu lebih dah berlumuran kepada kemaluan itu sendiri, maka tak boleh istinja dengan batu lah. Dia kena dengan air. Ataupun di dubur, dia dah merebak keluar daripada sempadan keluar itu, maka tidak sah lagi istinja dengan menggunakan benda yang kesat. Mesti dengan air. Dia dah melimpah, merebak keluar, dia mesti keluar itu tempat keluar itu saja. Kalau dah merebak tempat lain, maka tidak sah, melainkan mesti diistinjakan dengan air. Itu di dalam mazhab Syafi'i kita.
Al-Thawri, Ibnu Mubarak, Al-Syafi'i, Ahmad dan Ishaq juga berpendapat demikian. Berpendapat demikian apa dia? Boleh istinja dengan menggunakan benda-benda yang kesat. Bab bersuci dengan dua buah batu. Tadi kita sebut dengan tiga batu. Di sini pula kita akan baca dengan dua biji batu. Tadi dah kita buat kesimpulan, boleh juga dengan ada tiga penjuru. Ataupun bersuci, beristinja dengan satu batu pun boleh juga dengan ada tiga penjuru. Haddatsana Hannadun wa Qutaybah qala haddatsana Waqi' an Israila an Abi Ishaq an Abi Ubaidah an Abdullah qala kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li hajatihi fa qala iltamis li thalathata ahjarin qala fa ataituhu bi hajarani wa rawsatin fa akhadha al-hajaraini wa alqa ar-rawsata wa qala innaha riksun. Hanad dan Qutaybah menceritakan kepada kami, keduanya berkata, Waqi' menceritakan kepada kami daripada Israel, daripada Abu Ishaq, daripada Abu Ubaidah, dari Abdullah, dia berkata, Nabi SAW keluar untuk buang hajat. Keluar untuk buang hajat maknanya untuk qada hajat. Lalu beliau bersabda, carilah tiga buah batu untukku. Jadi Nabi ni dia nak qada hajat, dia bagi tahu kepada sahabat, tolong cari tiga biji batu untukku. Ia berkata, lalu aku membawa dua batu. Abdullah kata lalu aku membawa dua batu dan kotoran haiwan kepada beliau. Dua batu kotoran haiwan ini tai unta. Di dalam riwayat yang lain, tai unta yang kering. Lalu dua batu dan satu kotoran, iaitu najis binatang, dihulurkan kepada Rasulullah, dibagi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka beliau mengambil dua batu dan membuang kotoran binatang tersebut. Beliau bersabda, kotoran binatang itu najis. Daripada hadis inilah menunjukkan bahawa najis tidak boleh menyuci najis. Nabi ambil dua batu sahaja, tai binatang tadi dibuang. Lalu Nabi kata, innaha riksun, bahawa tai binatang itu adalah najis. Jadi maknanya daripada apa dia kita sebutkan tadi, daripada hadis ini para ulama beristinbat mengambil pengajaran daripada hadis tersebut bahawa tai binatang tidak sah untuk digunakan beristinja. Lalu huraian yang panjang ini dia menceritakan masalah riwayat-riwayat yang menceritakan tentang hadis di atas tadi, Rasulullah mengambil dua batu dan membuang najis itu. Riwayat dia terlalu banyak. Tuan-tuan tengok muka surat sebelah 28, panjang huraiannya. Cuma saya nak buat kesimpulan di sini, dalam banyak-banyak riwayat, riwayat mana yang paling sahih? Hadis ini memang sahih kerana hadis ini juga turut diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Di dalam banyak-banyak riwayat yang diketengahkan oleh Imam Tirmizi ini, yang mana paling sahih? Jadi para ulama ini terlalu berhati-hati. Bukan sahaja hadis itu perlu diambil untuk diamalkan hadis yang sahih. Daripada kalangan hadis-hadis yang sahih itu, mereka bincang pula yang mana paling sahih. Tuan-tuan tengok muka surat 28. Muka surat 28 itu. Abu Isa berkata, aku bertanya kepada Abdullah bin Abdul Rahman, riwayat manakah yang paling sahih dalam hadis Abu Ishaq ini? Ia tidak memutuskan sesuatu, dia tak bagi keputusan. Dalam riwayat-riwayat yang banyak ni, yang mana paling sahih? Lalu Imam Tirmizi pula bertanya, iaitu Abu Isa, dia tanya orang lain pula, ia tidak memutuskan sesuatu. Lalu aku bertanya kepada Muhammad, iaitu Muhammad bin Ismail, Imam Bukhari, guru dia sendiri. Ditanya Imam Bukhari pula, dalam riwayat yang banyak ini, yang mana paling sahih? Maka ia tidak memutuskan sesuatu. Imam Bukhari sendiri pula tak sebut juga, yang mana paling sahih? Hadis yang sama tetapi banyaknya saluran. Seolah-olah beliau, iaitu Imam Bukhari, seolah-olah ia, iaitu Imam Bukhari, berpendapat tentang hadis Zuhair daripada Abu Ishaq, daripada Abdul Rahman,
bin Aswad dari ayahnya, daripada Abdullah, ia meletakkan hadis ini di dalam kitab Jami'us Sahih Bukhari. Jadi Abu Isa kata, seolah-olah Imam Bukhari kata hadis yang dikemukakan oleh Zuhair itu hadis yang paling sahih, kerana buktinya dia memuatkan riwayat tersebut di dalam apa? Di dalam Sahih Bukhari. Abu Isa berkata, pengarang buku kita ini, yang paling sahih di dalam hadis ini menurutku, menurut Abu Isa pula, iaitu Imam Tirmizi, adalah hadis Israel daripada Qais, daripada Abu Ishaq, daripada Ubay, daripada Abu Ubaidah, daripada Abdullah, kerana Israel lebih kuat daripada, lebih kuat dan lebih hafal daripada Abu Ishaq daripada yang lain. Hal ini diikuti oleh Qais bin Rabi'. Jadi menentukan riwayat yang mana yang paling sahih juga berlaku perbezaan pendapat dari kalangan ulama-ulama hadis. Bab yang ke-14. Bab sesuatu yang makruh dipakai beristinja. Benda yang makruh maknanya perkara yang ditegah, dipakai, digunakan untuk beristinja. Haddatsana Hanadun, haddatsana Hafs bin Ghiyad, an Daud bin Abi Hindin, an Syabi, an Alqamata, an Abdullah bin Mas'udin qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tastanju bil rawthi wala bil 'izami fa innahu zadu ikhwanikum minal jin. Hanad menceritakan kepadaku, Hafs bin Ghiyath menceritakan kepadaku dari Daud bin Hindun, daripada Syabi, daripada Alqamah, daripada Abdullah bin Mas'ud, dia mengatakan bahawa Rasulullah SAW bersabda, jangan kamu beristinja dengan kotoran binatang dan tulang, kerana tulang itu makanan saudara kamu daripada jin. Hadis ini yang kita bacakan tadi, dia makanan saudara kamu juga daripada jin. Ini ada pendapat-pendapat daripada kalangan orang kita mengatakan bahawa sebaik-baik jin, sejahat-jahat manusia. Ada pendapat kata begitu, pandangan yang menyebut begitu, sebaik-baik jin, sejahat-jahat manusia. Sebenarnya tak betul. Berdasarkan kepada hadis ini, sebaik-baik jin, sebagaimana sebaik-baik manusia? Sejahat-jahat jin, sebagaimana sejahat-jahat manusia? Sebab dalam Quran kata, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadat kepadaku. Jin dan manusia ni kalau kita tengok dalam Quran, kalau jin ni dia baik macam manusia juga baik, dia layak masuk syurga. Kalau dia derhaka kepada Allah Ta'ala, sama juga macam manusia, akan diazab oleh Allah Ta'ala dalam neraka. Kududukan jin dan manusia ini, baik ke jahat ke, sama di sisi Allah. Cuma di sudut fizikalnya, manusia itu kejadiannya lebih baik. Di sudut rupa bentuk, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, sesungguhnya manusia itu sebaik-baik kejadian. Tetapi di sisi Allah Ta'ala, tentang keimanan mereka, ketakwaan mereka, sama sahaja. Kalau jin tu orang yang warak, orang yang bertakwa, dia lebih hebatlah daripada manusia yang tak warak, yang tak bertakwa ini. Apabila mereka melakukan kejahatan, tadi kalau mereka baik, layak masuk syurga, layak memperoleh nikmat Allah Ta'ala. Sebaliknya kalau mereka buat jahat, sama juga layak masuk neraka. Kerana di dalam surah Al-A'raf, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, walaqad dharana li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall. Sebahagian daripada kalangan jin dan manusia yang kami humbankan ke dalam neraka, kata Allah, mereka mempunyai hati tidak berfikir, mereka tak nampak kebenaran yang ada di hadapan mereka, mempunyai mata tidak melihat kebenaran, mempunyai telinga tidak mendengar kebenaran. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala kata, ulaika kal an'am, manusia dan jin itu seperti binatang, sama je. Ada otak tak fikir, ada mata tak melihat. Kebenaran, kejahatan ada di depan mata, tak boleh menilai. Sedangkan kita nak pilih, nak buat sesuatu perkara, Allah Ta'ala ajar kita, Allah Ta'ala akan tanya kita, kita buat satu perkara tu betul ke salah,
kena ikut syariat, ikut agama. Wala taqfu ma laysa laka bihi 'ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Jadi Allah Ta'ala kata, Allah Ta'ala akan tanyalah hati kita, penglihatan kita, pendengaran kita. Kita buat sesuatu perkara itu betul tak sebagaimana yang digariskan oleh agama. Jadi di dalam ayat yang kita bacakan tadi, ulaika kal an'am, mereka itu sama ada jin dan manusia seperti binatang yang tak beriman ini tadi. Balhum adhal, bahkan Allah Ta'ala kata mereka lebih sesat daripada binatang. Tidak ada dalil daripada Quran dan hadis Nabi binatang masuk neraka. Walaupun khinzir. Khinzir ni orang Melayu kita lalu kat kedai Cina kan. Cina tumis bawang putih. Lalu kat kedai makan Cina, Cina tumis bawang putih lah. Tuih dia ludah. Sepanjang-panjang jalan dia ludah. Celaka Cina ni masak babi. Padahalnya baru dia tumis bawang putih. Punya genyi, jijik, kotor dengan babi. Hukum fiqah memanglah kotor, babi ni mualazah. Tetapi di akhirat tidak ada hadis yang menceritakan babi masuk neraka. Tapi manusia dicerita dengan dalam Quran, dicerita dalam hadis, manusia layak masuk neraka. Tetapi Allah Ta'ala kata orang yang tak beriman, ulaika kal an'am, orang tak beriman ini lebih teruk daripada binatang. Hak kita ludah tadi tu, kita lebih teruk kalau kita tak beriman. Ulaika kal an'am, mereka lebih teruk daripada binatang. Balhum adhal, mereka seperti binatang, bahkan mereka lebih sesat daripada binatang. Okey, kesimpulan daripada apa yang kita bacakan tadi, dilarang di dalam hadis tadi beristinja dengan menggunakan taik binatang dan juga tulang, kerana tulang merupakan makanan saudara kita daripada kalangan jin. Dalam bab ini terdapat hadis daripada Abu Hurairah, Salman, Jabir dan Ibnu Umar. Abu Isa berkata, Ismail bin Ibrahim dan lainnya meriwayatkan hadis ini daripada Daud bin Hindun bin Abu Hindun Al-Sha'bi daripada Al-Qamah daripada Abdullah. Ia bersama Nabi SAW pada malam Lailatul Jin. Bukan Lailatul Qadar, Lailatul Jin. Kita insyaAllah 10 yang terakhir ini akan memperolehi Lailatul Qadar kan. Ini hadis ini cerita Lailatul Jin. Lailatul Jin tu apa dia? Apa dia? Satu malam, satu kumpulan jin pergi bertemu dengan Nabi. Satu malam, satu kumpulan jin ini pergi bertemu dengan Nabi, pergi mengadu, pergi merayu kepada Nabi. Wahai Muhammad, bagi tahulah kepada sahabat kamu, janganlah istinja dengan menggunakan tulang. Tulang ni makanan kami. Jadi kalau kita fikir dari sudut akal, tulang bukan ada daging, macam mana jin makan? Ha, itu dia berada di alam dia, kita pun tak tahu macam mana cara dia makan. Dia buat sup tulang ke, kari tulang ke, dia buat macam mana, kita tak tahulah. Itu kena tanya jin sendirilah. Tulang tu dia buat masak apa? Kalau kita buat sup tulang kan, jadi macam mana dia boleh makan tulang? Wallahu'alam. Sebab dia berada di alam ghaib. Kita terima hadis ni sebagaimana yang dilaporkan, yang disebut oleh Nabi. Dia makan tulang. Dia kata Lailatul Jin, malam ketika beliau sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan jin. Dia kata hadisnya panjang, hadis ini ceritanya panjang dalam riwayat yang lain, direngkaskan oleh Imam Tirmizi. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, jangan kamu beristinja dengan kotoran binatang dan tulang, kerana tulang itu makanan saudaramu daripada bangsa jin. Selepas Nabi diadu oleh jin, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu kepada sahabat dia, selepas daripada ini jangan lagi menggunakan tulang untuk beristinja. Seolah-olah riwayat Ismail lebih sahih daripada riwayat Hafs bin Riyas. Para ulama mengamalkan hadis ini. Dalam bab ini ada hadis daripada Jabir daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Bab beristinja dengan menggunakan air. Seterusnya kita masuk kepada tajuk bab beristinja dengan menggunakan air. Tadi kita sebut maknanya alat beristinja ataupun alat bersuci ini sama ada dengan air ataupun dengan benda-benda yang kesat. Haddatsana Qutaibah wa Muhammad ibn Abdullah ibn Abi Syawarib al-Basri qala haddatsana Abu Awanah an Qatadah an Mu'adzah an Aisyah qalat murna azwajakunna an yastatibu bil ma' fa inni astahyihim
fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaf'aluhu. Qutaibah dan Muhammad bin Abdul Malik bin Abi Syawarib Al-Basri menceritakan kepada kami. Keduanya berkata, Abu Awanah menceritakan kepadaku dari Qatadah, daripada Mu'azah, dari Aisyah. Beliau berkata, perintahkanlah kepada para suami kalian untuk bersuci dengan air. Jadi Aisyah radhiyallahu anha, salah seorang daripada isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia beritahu kepada kaum wanita, wahai kaum wanita sekalian, beritahulah kepada suami masing-masing, beritahu kepada suami kamu masing-masing supaya beristinja dengan menggunakan air. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu melakukannya. Rasulullah sendiri pun selalu, kalau tak ada air dia guna batu, kadang-kadang juga dia guna air kalau ada air. Daripada hadis ini menunjukkan bahawa salah satu daripada alat istinja adalah menggunakan air. Dalam bab ini terdapat hadis daripada Jarir bin Abdullah Al-Bajali, Anas dan Abu Hurairah. Abu Isa berkata, hadis ini hasan sahih. Dalam mengamalkan hadis ini, para ulama memilih beristinja, dalam kurungan disebut cebok, dengan air. Walaupun menurut mereka beristinja dengan batu dibolehkan. Jadi sebahagian ulama kata, tadi dah kita sebut dalam mukadimah tadi, yang mana afdal, dengan batu ke dengan air? Ini khilaf. Sebahagian ulama kata dengan batu lebih afdal, sebahagian ulama kata dengan air. Jadi mazhab kita Syafi'i, dengan batu diikuti dengan air. Namun mereka lebih menyukai dengan air, menurut mereka hal ini lebih utama, lebih utama, lebih afdal, lebih baik. Sebahagian ulama antara batu dengan air ini berpendapat dengan air itu lebih baik untuk digunakan beristinja. Sufyan Al-Sawri, Ibnu Mubarak, Al-Syafi'i, Ahmad dan Ishaq juga berpendapat demikian. Okey, wallahu a'lam, kita berhenti sekat itu dulu. Sekiranya ada sebarang kemusykilan ataupun persoalan, insya-Allah sama-sama kita bincang. Soalan, jin dengan iblis apa beza? Sebahagian ulama berpendapat jin dengan iblis ini, jin ini daripada iblis juga, wakana minal jin, iblis itu daripada jin. Pendapat yang kedua kata jin, syaitan, iblis, manusia ni suatu makhluk yang berbeza, tak sama di antara satu sama lain. Kerana di dalam juzuk yang ke-8 menyebut di dalam surah Al-A'raf, wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan minal aduwan syayatinal insi wal jin. Jadi di dalam ayat itu menyebut, kami jadikan musuh kepada para nabi, setiap nabi itu jin, manusia dan juga syaitan. Syayatinal ins wal jin, syaitan, jin dan juga manusia. Maknanya dalam ayat ini membezakan, manusia musuh nabi juga, syaitan musuh nabi, jin musuh nabi. Jadi membezakan antara satu sama lain. Jadi antara ulama juga berbeza pendapat. Sebahagiannya jin, syaitan lain, sebahagiannya kata benda yang sama. Kalau yang Islam itu maknanya jin, kalau yang tak Islam itu syaitan, kepalanya iblis, kepalanya bos dia yang besar sekali, iblis. Okey, ada soalan lain? Wallahu a'lam, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah an 'azhi li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.